Perkembangan banjir di Terengganu. 12 buah sekolah di 3 daerah di Terengganu ditutup setakat hari ini. Ketiga-tiga daerah berkenaan ialah Kuala Terengganu, Kuala Nerus dan Besut. Menurut Timbalan Pengarah Sektor Pengurusan Sekolah, Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu Jpnt, Azman Osman, 10 buah sekolah yang terlibat di Kuala Terengganu ialah SK Sri Budiman, SK Kubang Ikan, SK Pusat Kuala Ibai, SK Kedai Buloh, SK Losong, SK Kampung Bukit Cendering, SMK Bukit Besar, SMK Sultan Mansor, SMK Sheikh Abdul Malik dan SK Bukit Bayas. Manakala di Besut, SK Bukit Putri dan SMK Padang Kemunting. Semua 12 buah sekolah tersebut dibenarkan untuk mengambil cuti bencana sebabkan kawasan sekolah ditakungi air dan tidak selamat untuk dilaksanakan proses pembelajaran. Banyak kawasan sekolah, terutamanya di blok bawah, ditenggelami air sehingga kira-kira 0.5 meter. Kemudian cuti bencana diambil dengan merujuk kepada SPI Belang 2 tahun 2022. Dua buah sekolah yang dijadikan PPS iaitu SK Cendering dan SK Atas Tol juga dibenarkan mengambil cuti bencana kerana menerima bilangan mangsa banjir yang ramai.